Jadi kita bersama dengan Yang Mulia Ustaz Haji Hanafi Haji Abdul Rahman yang akan mengupas tajuk kita pagi ini. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Selamat Hari Raya Haji. Alhamdulillah, syukur ya. Dan hari ini Alhamdulillah Ustaz, jemaah-jemaah haji sedang berada di Mina ketika ini ya, mengerjakan ibadat haji seterusnya. Dan kita berdoa semoga mereka dalam keadaan sehat ya. Mudah-mudahan. Dan yang penting mereka beroleh jamaah Ustaz ya. Mudah-mudahan. Itu pentingnya. Baiklah Ustaz, pagi ini kita akan membincangkan satu tajuk, yaitu cabaran dunia tanpa sepadan ini. Memang seperti yang kita maklumi dalam keadaan hari ini ya, macam-macam pergolakan, macam-macam yang dapat kita rasakan Ustaz ya. Jadi baiklah saya serahkan Ustaz untuk menguraikan ataupun mengupas tajuk kita pagi ini. Silakan Ustaz. Terima kasih Tuan Jali. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa man tabi'ahu mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, dengan izin Allah Subhanahu wa taala dapat kita ni bersua kembali dalam siri ceramah di Rampai Pagi ini. Jadi semoga ceramah ini akan dapat memberikan kita manfaat, dan seperti mana yang Tuan Haji telah sebutkan tadi, insya-Allah pada pagi ini saya akan membawa satu tajuk, itu cabaran dunia tanpa sempadan. Mungkin tajuk ini agak luas, tapi mungkin kita akan sentuh setakat yang kita boleh sentuh sedikit sebanyak mengenai dunia tanpa sempadan ini. Okey. Jadi kalau kita sebut dunia tanpa sempadan, apa yang kita katakan dengan dunia tanpa sempadan ini? Kenapa sekarang ni orang menyebut dunia tanpa sempadan ataupun konsep global village ataupun kaedah globalisasi yang sekarang disebutkan di sana sini ini. Jadi sebagai permulaannya, kita akan katakan kenapa dikatakan dunia tanpa sempadan. Disebutkan dunia tanpa sempadan kerana kemajuan ICT yang membolehkan penyebaran maklumat yang merentas sempadan, transboundary. Dunia seolah-olah sebuah kampung global saja. Perubahan yang begitu pantas berlaku. Jadi aliran maklumat sekarang ni Tuan Haji, daripada satu tempat ke satu tempat kadang sudah tidak mengenal sempadan lagi. Apa yang terjadi kadang-kadang contohnya di benua yang lain, dengan sekejap saja boleh sampai kepada kita melalui kemajuan ICT ini. Begitu juga perubahan-perubahan daripada segi keadaan ekonominya, daripada segi keadaan sosial politiknya mudah dapat diketahui, dan ini akan mempengaruhi segala tindakan dan juga segala keputusan-keputusan yang kita lakukan. Sebab itulah dikatakan sekarang dunia ini seolah-olah tanpa sempadan. Walaupun hakikatnya sempadan masih wujud, tapi sempadan itu sudah maklumat merentas sempadan. Dia tidak perlu lagi melalui immigration check dan sebagainya, maklumat itu terus saja. Dan yang kedua, kemajuan ICT. ICT ini Information Communication Technology, ataupun teknologi informasi dan komunikasi, melahirkan masyarakat yang bermaklumat, di mana maklumat diperolehi dengan mudah dan segera. Jadi kesannya yang kedua ialah masyarakat lebih bermaklumat. Mereka lebih mengetahui. Orang tidak akan mudahkan dibuyuk-buyuk sekarang. Masyarakat katanya ni. Jadi bermaklumat, tahu apa terjadi apa di sana. Di sana terjadi sekejap, maka kita mengetahui. Dan banyak maklumat yang kita boleh ketahui melalui internet dan sebagainya. Cuma persoalan sama ada maklumat itu tepat atau tidak tepat, itu persoalan. Tapi sekurang-kurangnya masyarakat lebih bermaklumat dibandingkan dengan sebelum ini. Jadi more informed society. Jadi maklumat pada masyarakat ini menjadikan mereka kadang-kadang dapat membuat satu keputusan yang lebih baik dibandingkan kalau mereka kurang maklumat. Kurang maklumat. Jadi maklumat ini bukan saja mereka bermaklumat, tapi maklumat ini dengan mudah dan dengan segera dapat dicari. Orang kata sekarang melalui fingertip saja. Menekan internet sana itu ni, masuk sana masuk sini, mencari sana sebagainya, beresearch sebagai sedikit sebanyak, sekurang-kurangnya mereka mengetahui ada maklumat itu sudah diberikan. Kemudian yang ketiga, ini akan mendorong kepada persekitaran yang lebih berdaya saing dan kompetitif. Maknanya dengan semua mempunyai maklumat yang hampir sama, mungkin ada setengah pihak lebih, tapi ini akan menjadi
persekitaran lebih berdaya saing, lebih kompetitif. Kalau dari segi bisnes sendiri contohnya, dari segi bisnes, kita mesti mengatasi nih antara satu sama lain, lebih kita ini bersaing lebih kompetitif antara satu sama lain. Mungkin ini akan juga memberikan satu kebaikan kepada para pengguna. Orang pengguna mudah mengetahui, kadang-kadang ia boleh membezakan mana servis yang lebih baik, mana harga yang lebih murah. Kadang-kadang murah tapi kualitinya kurang, sebagainya boleh mencari. Sebagai contoh mungkin kita melihat kalau kita akan menggunakan penerbangan, kita melihat mana connection flight yang lebih murah, yang lebih baik dan sebagainya, yang lebih selesa dan sebagainya. Kita melihat ataupun barang-barang, kadang-kadang orang sekarang kalau ada setengah mengorder melalui internet saja barang-barang dengan menggunakan kredit card dan sebagainya ini. Tapi berhati-hati juga lah, kadang-kadang lihat juga jenis website yang sama ada dipercaya kalau nanti ada secure ke tidak, kadang-kadang juga bahaya. Tapi ini memudahkan, kadang-kadang ada dipanggil virtual reality itu maksudnya. Maksudnya kadang-kadang walaupun pejabat itu dari internet wujud, tapi hakikatnya tidak wujud, dia wujud internet saja. Kadang-kadang kita berurus dengan mereka dan sebagainya. Dan yang keempat, ini memerlukan masyarakat yang bersifat inovatif dan kreatif agar tidak terpinggir dari arus perdana. Maknanya bila sudah daya saing begitu intensif, begitu kompetitif, maka kita perlukan menjadi masyarakat yang inovatif. Maknanya kita ini perlu mencipta yang baru atau meningkatkan lagi macam mana kita punya servis, kita punya perkhidmatan lebih baik, macam mana produk-produk kita ini lebih baik, macam mana kita akan menyampaikan mesej dengan lebih baik. Jadi akan menggalakkan kita lebih bersifat inovatif dan kreatif. Jadi siapa yang tidak mau inovatif dan tidak kreatif, mungkin mereka akan terpinggir daripada arus perdana persaingan yang begitu hebat ini. Dalam apa kita ini buat sekalipun, dalam pendidikannya kah, dalam bisnesnya kah, dalam kita bermasyarakat, bersosial dan sebagainya, perlu perkara-perkara yang baru kita fikirkan supaya lebih kita berada dalam arus perdana persaingan ini. Karena sekarang ini bukan kita bersaing di antara kita saja, bukan di antara kampung damit yang kampung damit, tapi sekarang ini global village. Kan? Kampung global. Kita bersaing walaupun kita jauh. Contohnya kita bersaing dengan pihak-pihak barat di sana, dengan pihak Jepun di sana, dengan pihak China di sana, dengan orang daripada Afrika, dengan orang daripada Timur Tengah dan sebagainya. Jadi menuntut kita supaya lebih kreatif, lebih inovatif dalam apa yang ingin kita ceburi dalam bidang ini. Itu adalah sebagai permulaan kenapa kita katakan dunia tanpa sempadan, sebagai gambaran. Kemudian kita berbincang mengenai cabaran-cabaran terhadap umat Islam. Jadi cabaran pertama yang saya akan sentuh pada hari ini ialah isu celik ICT atau celik internet. Ini satu cabaran. Ini satu cabaran yang kita perlu hadapi, yang kita perlu akui perkara ini. Seseorang itu akan menjadi musuh pada perkara yang ia jahil mengenainya. Maknanya kadang-kadang kalau ia tidak tahu perkara itu, ia menjadi musuh. Ia jadi musuh. Contohnya orang bercerita apa, ia tidak tahu. Jadi kadang-kadang cara negatif menolak Allah hanya. Internet ini apa banyak apa yang tidak perlu sekarang sebagainya. Sebagai contoh lah, Tuan Haji lah, saya pernah mendengar bila orang sebut ada kursus komputer ingin dikendalikan, ingin diberikan kepada kaki tangan tertentu, maka ada kita akan mengucapnya, apa tekan komputer ni, syok sudah pakai typewriter ni banyak. Syok sudah biasa sudah kami. Jadi menurutnya ia tidak ada ingin ada perubahan pada dirinya tu. Tidak mau merubah, sedangkan suasana sudah berubah. Betul. Jadi kalau kita ini mau berubah, suasana berubah, kita akan ketinggalan. Umat Islam akan ketinggalan. Jadi sekarang ni isu pertama ialah isu celik ICT ini atau celik internet ini. Kita perlu maknanya mengetahui apa di internet, apa di ICT. Sekurang-kurangnya orang hendak akan mudah kena buyuk. Anak-anak kata ni pun indah mudah kalau kata ni sebagai indung kan, ibu bapa indah pernah membuyuk. Contohnya ada yang bangga, contohnya lah pernah bercakap dengan saya itu Najib kata, anakkunya insya-Allah pandai sudah komputer bagusnya. Tapi bapaknya tidak tahu. Tapi entah apa demandnya dalam komputer tu, entah apa laman web yang dilawatinya tu, ibu bapaknya langsung melepas tangan begitu saja. Tapi ia bangga melihat anaknya selalu yang dapat komputer bagus, nak aku rajin sekarang ni. Sudah pandai berkomputer. Umurnya baru kali 15 tahun kah, 17 tahun kah sebagainya. Tapi ia tidak tahu apa. Pasal dia sendiri tidak memahami apa komputer. Dan mereka ada satu fobia terhadap komputer, terhadap ICT dan sebagainya. Dan kadang-kadang ia mau mendekati, biarnya kita ni sudah orang-orang tua-tua ni, orang sudah berumuran ni. Ini orang muda-muda saja. Jadi sikap macam ini satu cabaran kepada kita ni, satu cabaran kepada kita.
Dalam satu hadis ada Rasulullah SAW pernah bersabda yang maksudnya ya, seseorang itu tidak akan mudah ditipu oleh kaum itu apabila ia memahami bahasa sesuatu kaum itu. Maknanya kalau kita ni memahami bahasa satu kaum, jadi kalau kita ni berurus dengan mereka, ini mudah kita ni kena buyuk, kena tipu. Soalnya kita ni mengetahui cakapnya apa sebagainya. Tapi kalau kita ni memahami, ia bercerita bisik-bisik dengan kawannya apa sebagainya, macam mana akan mengenakan kita ni sebagainya, macam mana akan membuyuk kita ni sebagainya, macam mana akan menipu kita ni. Jadi senang kita tipu. Tapi kalau kita ni memahami bahawa kita ni mudah kena tipu. Macam itulah juga keadaannya yang sebenarnya juga, iaitu apabila seseorang itu mengetahui apa itu ICT, apa itu internet, apa itu sekarang ni masalah-masalah isu yang mutakhir yang terjadi, maka mereka tidak akan mudah mereka tertipu. Mereka tahu kalau ucap anaknya pandai komputer, okey, sekurang-kurangnya mengetahui di mana laman-laman web yang sentiasa dilawati oleh anaknya. Dia melihatkan history daripada internet, contohnya lihatnya macam mana. Adakah betul-betul anaknya menggunakan internet itu sebagai satu yang berfaedah secara positif, atau mungkin dia menggunakan secara negatif. Tapi kalau ia sendiri tidak mengetahui, maka mudahlah ia kena tipu di sana. Macam dia mengetahui bahasa. Kita ni tidak mengetahui bahasa komputer. Kita tahu mengetahui bahasa internet. Kita tahu menggunakan, maka orang yang tahu akan senang orang memudahkan kita ni menipu kita ni, ataupun berdusta kita ni, atau cuba memberitahu perkara yang sebenarnya. Jadi inilah maknanya isu celek internet ini, indah kira kita ni umur kita ni sudah meningkat, atau kita ni masih muda, atau generasi yang sudah mungkin generasi yang agak dipanggil agak senior itu, perlulah kita ni memberikan penekanan kepada isu celek ICT ini. Bukanlah kita ni kena jadi mahir, tapi sekarang kita ni memahami apa ya, tahu menggunakannya cara asasnya sekurang-kurangnya. Bila orang bercerita, kata ni indahnya orang langgap-langgap tidak tahu apa cerita. Sekarang kita ni tahu macam mana. Ataupun kalau kita ni orang akan bercerita, indah lari daripada tajuk atau sekarang lain ceritanya. Itu cabaran yang pertama. Cabaran yang kedua ialah kesan terhadap keyakinan dan keimanan terhadap kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Itu cabaran yang kedua. Ada yang begitu kagum dengan kemajuan ICT ini sehingga meragui kemampuan Islam dalam menghadapi dunia tanpa sempadan ini. Masyarakat dunia mentertawakan Islam. Dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Kahfi tentang kekuasaan ilmu Allah yang jika dibandingkan dengan ilmu yang Allah berikan kepada manusia itu sendiri. Jadi ada setengah zaman sekarang ni orang bila memang kagum, memang takjub orang dengan internet. What internet can do for us, what ICT can do for us-nya. Memang kagum, memang kita kagum. Tapi janganlah sehingga kekaguman kita itu melampaui kita kekaguman kepada kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Ingat, karena Allah lebih berkuasa, Maha berkuasa. Ilmu Allah lebih luas lagi. Ilmu Allah lebih luas lagi dibandingkan dengan ilmu yang Allah bagikan pada manusia ini. Sedikit sahaja ilmu yang Allah bagi pada manusia ini. Sebagai contoh, coba kita lihat macam mana dalam satu firman Allah, di mana Allah menerangkan macam mana tingginya dan luasnya lautan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu ayat Allah menerangkan, "Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lana fidal bahri qabla an tafadu kalimatu rabbi walau jikna bimislihi madada." Yang maksudnya, katakanlah wahai Muhammad, law kanal bahru midadan li kalimat, kalaulah semua jenis lautan itu, bahri itu, lautan itu jadikan tinta atau jadikan dakwat untuk menulis kalimat-kalimat Tuhanku, maka sudah tentu akan habis kering lautan itu. Lautan dakwat itu kering habis sebelum lagi kalimah-kalimah Tuhanku ditulisnya. Belum habis lagi kalimah itu kering sudah. Dan diambilkan lagi, datangkan lagi satu lautan yang sama dakwat itu sebandingnya, maka hendak jauh mencukupi. Dan begitulah Allah menerangkan keluasan ilmu Allah Subhanahu wa taala. Kalau seluruh lautan jadikan dakwat menulis, dah cukup. Dan ambil lagi lautan yang semua ini, dah cukup juga. Malahan ada yang dalam satu kisah menerangkan macam mana kekuasaan ilmu Allah tu, keluasan ilmu Allah tu, apabila dia melihat seekor burung kata mengambil dan minum air di dalam lautan, kemudian diterbang, begitulah air yang di paruh burung itu
faruhnya itulah sedikit gambaran sedikitnya ilmu yang Allah bagi pada manusia jika dibandingkan dengan ilmu Allah yang begitu luas, amat luas. Amat luas. Mungkin ada setengah orang bila bercerita perkara ini mungkin dia kata ini cuma sebagai untuk menyadapkan, tapi sebenarnya hakikatnya begitulah. Kita lihat sejarah. Tak percaya kita lihat sejarah. Kita lihat sejarah kehebatan Islam dan kebesaran Allah dapat kita fahami daripada kisah-kisah. Pertama, kita lihat kisah Isra Mi'raj yang bukan saja merentasi sempadan, kita cakap hari ini merentasi sempadan, dunia tanpa sempadan, tetapi dalam Isra Mi'raj ialah merentasi alam. Merentasi alam daripada dunia ke langit pertama, langit kedua, ketiga, sampai ketujuh dan ke Siratul Muntaha yang mana malaikat sendiri pun tidak dapat melepasinya. Begitu. Sekarang ini mungkin orang berbangga kita sampai ke bulan, orang berbanggalah. Ada juga yang mempertikaikan sama ada dalam kalau National Geography ada dapat sama ada benar kan. Tapi kalau mengikut segi ilmu alam pun bulan ni masih lagi dalam cakrawala, dalam satu langit yang pertama. Mereka manusia belum mampu menembusi langit yang pertama lagi. Apalagi langit kedua dan sebagainya. Masih dalam cakrawala galaksi cakrawala Bima Sakti, Milky Galaxy. Kalau kita lihat dari sekian, tapi belum lagi kita tahu apa lagi di langit kedua, langit ketiga, langit keempat. Macam mana Rasulullah merentasi alam, merentasi langit, bukan sempadan dunia ya, langit di sempadan sampai langit ketiga, langit keempat, ketujuh sebagainya. Kalau kita melihat, malahan kalau kita melihat dari segi kerohaniannya pun merentasi daripada alam dunia kepada alam malakut, kepada alam jabarut dan seterusnya ke alam lahut, merentasi begitu luasnya. Tapi kalau segi pemikiran manusia mungkin belum mampu kita memikirkan apa di alam malakut, apa di alam jabarut, alam para malaikat malakut, apa di alam jabarut lagi dalam kekuasaan Allah dan sebagainya. Begitu luasnya ilmu Allah. Begitu Nabi Rasulullah SAW di Isra Mi'rajkan untuk melihat semua ini. Itu sebagai contoh satu kebesaran Allah dibandingkan dengan ilmu yang orang berbangga dengan internet. Bukan kita berbangga, bagus, alhamdulillah. Saya pun menggunakan internet juga sebanyak. Tapi janganlah sehingga kekaguman kita pada internet kita lupa kepada kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita lihat pula macam mana kisah Nabi Sulaiman alaihi salam dengan permaisuri Balqis. Kita lihat pula kehebatan. Apabila Nabi Sulaiman ingin untuk memerintahkan putri Balqis ini supaya dia dapat kalau boleh memindahkan istana Balqis itu yang dibuat daripada kaca tu, istana dipindahkan di dekat dengan istana di depannya. Macam mana? Maka bersidanglah Nabi Sulaiman dengan para tentera yang termasuklah binatang. Nabi Sulaiman boleh menguasai jin dan binatang dan manusia semua. Itu kelebihan Nabi Sulaiman alaihi salam. Internet sekarang ni belum menguasai jin lagi ya. Jadi menguasai. Maka mereka bersidang, mereka bermesyuarat, maka Nabi Sulaiman mengajukan cadangannya untuk memindah. Siapa yang mampu memindahkan? Datang seorang jin afrit yang kuat gagahnya. Wahai Nabi Allahnya, aku boleh memindahkan istana Balqis itu di depanmu sebelum engkau lagi berpindah daripada tempat dudukmu. Kemudian berkata seorang saleh di antara yang hadir itu, orang yang saleh, saya lupa namanya. Dia kata, wahai Nabi Allah, kata, aku boleh memindahkan insya-Allah istana itu sebelum berkelip matamu lagi. Terus ketika itu datang terus istana Balqis di depan kawasan istana Nabi Sulaiman itu. Begitu kehebatannya istana boleh dipindah. Kita boleh pindah dia punya saja lukisan gambar-gambarnya saja. Tapi Nabi Sulaiman seorang yang saleh yang mampu memindahkan istana Balqis itu ke depan dekat dengan istana Nabi Sulaiman alaihissalam sebelum putri Balqis datang. Bila putri Balqis datang dia terkejut, macam istanaku dia usulnya. Memang istananya dipindah oleh orang saleh ini. Begitu kemampuan kehebatan itu ilmu yang Allah bagi pada orang saleh itu. Kalau Allah menjadikan innama amruhu idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun. Allah kata kun fayakun, jadi maka jadilah. Ya, itu kekuasaan Allah. Tapi dalam kisah ini diterangkan macam mana hamba Allah manusia, seorang yang saleh mampu melakukan demikian. Begitu hebatnya ilmu Allah. Itu baru hamba Allah, belum lagi Allah. Jangan kita terlalu kadang-kadang kita memikirkan, hebat sangat. Memang hebat, tapi lupa kuasaan Allah. Kuasaan Allah lebih hebat lagi daripada apa yang kita lihat ini. Ini sebagai untuk kita bersyukur. Melihat alhamdulillah ilmu. Tapi ilmu dibandingkan ilmu Allah lagi luas ilmu Allah Subhanahu Wa Taala. Begitulah kita lihat. Ini kisah yang terpapar dalam Al-Quran. Dan kalau kita lihat lagi satu kisah Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Yang satu ketika Sayyidina Umar ini tengah baca khutbah hari Jumat. Membaca khutbah di Madinah.
Baca khutbah. Tiba-tiba lari daripada tajuk khutbah yang disebutnya ni. Tiba-tiba kata, wahai Sayyarah, wahai Sariyah, Sayyarah, wahai Sayyarah kata, bukan Sayyarah, Sariyah, wahai Sariyah, dia kata, naik ke sana, naik ke atas bukit sana, musuh kamu ada di belakang sana. Orang mendengar khutbah ni terkejut. Apa hal-hal ini Amirul Mukminin ini? Lain tiba-tiba menjerit pula, Sayyarah, siapa sebutnya ni? Nama Sayyarah ni lah panglima tentera Islam yang ketika dihantar untuk berperang di Palestin. Sedangkan Sayyidina Umar ketika itu di Madinah. Di Madinah. Dia kata, bila lepas khutbah ni, ada para sahabat bertanyalah pada Sayyidina Umar, wahai Amirul Mukminin, apa yang Amirul Mukminin katakan tadi tu? Suruh Sayyarah naik ke atas bukit tu. Sayyidina Umar katakan, aku melihat, dia kata, ketika itu kata, aku melihat tentera Islam ketika dalam kedudukan yang begitu membahayakan mereka. Sedangkan pihak musuh ada berada di sebelah bukit sana. Jadi pihak tentera Islam tidak melihat kedudukan musuh. Maka ketika itu aku mengarahkanlah Sayyarah ini supaya naik ke atas bukit sana supaya dia dapat melihat kedudukan musuh dan dapat mengatur strategi perang. Oh begitu. Jadi para sahabat pun heran juga lah, macam mana Sayyarah ni Palestin. Di Palestin ketika itu daripada Madinah berapa jauhnya? Zaman dulu lah berapa jauh. Tapi Sayyidina Umar boleh melihat dan boleh mengarahkan. Jadi satu persoalan pada mereka lah. Tapi kemudian setelah itu, apabila dalam kira-kira mungkin sebulan kemudiannya, apabila tentera Islam telah balik daripada peperangan ini, ya, tentera Islam ini balik dan juga panglima balik ke sana, maka mereka pun datang berjumpa umat Islam dan bercerita. Dia kata, alhamdulillah kami mendapat kemenangan. Di antara sebab puncak kemenangan kami ialah satu ketika kami dalam keadaan di lembah, dia kata posisi kami ini berapa strategik, kami mendengar suara Amirul Mukminin menyeru kami supaya naik ke atas bukit di sana. Naik ke atas bukit di sana, melihat kata, supaya, dan bila dengan itu kami dapat mengetahui kedudukan musuh, dan dengan itulah kami beroleh kemenangan. Maka bila sahabat mendengar cerita ni, Masya Allah, dia kata memang pelik. Amirul Mukminin seorang yang pelik, yang hebat, dia kata, yang hebat. Begitu. Ini adalah persoalan kasyaf. Kalau dari segi rohani, kasyaf. Orang yang mukasyafah, yang dapat Allah bagian dapat melihat perkara-perkara yang kadang-kadang mencari adat karena menembusi daripada alam yang biasa ini, melihat di sana, kasyaf sana. Orang yang kasyaf itu orang yang dipanggil orang yang mempunyai sifat kasyaf ini, orang yang mukasyafah. Orang yang memang hati dia bersih, yang Allah bagikan melihat, dapat melihat. Ini kekuasaan Allah, tidak heran. Tapi perlulah kita mensucikan diri kita, membersihkan diri kita, beribadah dengan Allah, mendekatkan diri dengan Allah. Seperti Sayyidina Umar, tahulah orang yang hebat yang akan Allah bagikan kelebihan demikian. Ini adalah kekuatan kerohanian yang tidak akan dimiliki oleh orang kafir. Orang kafir tak boleh cabar ini. Kalau Allah kehendaki, kita akan mempunyai kekuatan ini. Tapi dengan syarat kita mesti ada syarat, kita betul-betul mendekatkan diri dengan Allah. Satu kalau macam itu, memang macam manalah kita umat Islam ini dikatakan tidak kuat. Kita punya kehebatan selain daripada sama-sama kita punya teknologi mungkin lebih kurang. Kita ada kekuatan takwa ni. Selain kuah tu kekuatan biasa, kita ada takwa. Tapi kalau kita sangat bergantung pada dengan kekuatan fizikal, maka terpulanglah pada kekuatan siapa yang lebih kuat. Mungkin biasanya umat Islam sekarang ini kurang kuat. Tapi kalau kita ada kekuatan takwa ini lagi yang Allah bantu ni, macam mana Allah bantu, macam mana anda tahu, Allah wa'alam. Tapi contohnya kalau dalam perang Badar, Allah turunkan 5.000 malaikat. 5.000 malaikat Allah turunkan dalam peperangan Badar itu. Sehingga umat Islam menang, dan ada umat Islam terkejut. Ada setengah sahabat tu badan dia damitnya orang. Seorang tu, tapi ada musuh dia lebih besar badannya, tapi dapat yang mengikat. Sahabat lain tanya, macam mana kamu boleh menawannya, mengikat ini? Aku nak mengikatnya, tiba-tiba aku lihat tali tu mengikatnya sendiri, bah. Bila dilaporkan Rasulullah kata, itulah para malaikat membantu kamu. Ada yang seorang tu lagi kata, belum sampai aku memancung, sudah putus je kepala musuh satunya. Itulah Rasulullah kata malaikat. Satu dalam ayat Quran menerangkan, falam taqtuluhum walakinallaha qatalahum wa ma ramaita iz ramaita walakinallaha rama. Ketika kamu membunuh itu bukan kamu yang membunuh, tapi Allah membunuh. Ketika kamu memanah itu bukan kamu yang memanah, tapi Allah manahnya. Allah membantu kamu dengan tenteranya para malaikat dan sebagainya. Maknanya ini adalah kekuatan rohaniah yang umat Islam mempunyai, tapi dengan syarat kita ni mesti ada syaratnya lah, kita mesti beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kekuatan kita. Sebab itulah kita kembali kepada keluasan ilmu Allah. Ilmu Allah lebih luas, lebih hebat. Syaratnya kita ni mestilah mendekatkan diri dengan konsep mukasyafah, kasyaf ini. Tapi kenapa orang bertanya kenapa umat Islam sekarang ini dari kekuatan itu? Bukan
Karena dan ada yang mungkin ada yang peringkat muka syafa, mungkin nama kita ni muka sampah. Itu masalahnya. Okey, itu masalah. Jadi kembali pada persoalan ini kebesaran ilmu Allah. Banyak lagi lah kalau kita lihat kisah-kisah para sahabat yang macam yang begitu menunjukkan kehebatan ilmu Allah yang bukan setakat merantas sempadan tapi merantas alam daripada alam dunia kepada alam malakut, alam jabarut, alam dan seterusnya. Merantas bukan setakat saja sempadan tapi langit pertama, langit kedua, langit ketiga dan sebagainya. Yang mungkin saintis pun sekarang ini belum dapat mentafsirkan apa dia langit sebenarnya, hakikatnya dia. Apa dia hakikat langit. Okey. Kemudian kesan yang ketiga yang kita bincangkan ialah kesan daripada terhadap pembinaan akhlak. Jadi kemajuan ICT ini umpama pisau yang mempunyai dua mata. Ia boleh digunakan untuk memotong sesuatu dalam masa yang sama. Jika pengguna kurang kewaspadaan dan tidak cukup disiplin diri, ia boleh melukai pengguna itu sendiri. Jadi internet ini ada positif aspeknya, ada negatif aspeknya. Ia boleh macam pisau dua mata. Jadi kalau kita kurang waspada, anda berhati-hati, mungkin kita akan terjerumus dalam aspek yang negatif. Kalau kita kurang disiplin diri, kita perlu disiplin hidup, mana-mana perlu ada disiplin, kita akan mungkin terjerumus ke dalam perkara yang negatif. Jadi ini kesan kepada pembinaan akhlak. Sebab itulah kita ni banyak perkara-perkara yang, minta maaf ini mungkin ada sedikit masalah ni daripada segi kataannya ni. Okey, contohnya banyak dalam Al-Quran tu laman-laman web lucah. Minta maaf lah, saya terus terang saya katakan. Laman-laman web lucah yang banyak dikuasai oleh setengah tu ialah company-company yang menganjurkan perkara-perkara yang lucah ini. Kadang-kadang secara tidak langsung bila ni melawat satu laman tak sangka tiba-tiba pop up pula menyuruh kita ni supaya mendownload perkara-perkara yang lucah ini sebagainya. Ini kita berhati-hati. Dan ini indung ibu bapa pun perlu mengetahui supaya jangan tidak anak terjerumus dalam perkara ini. Contohnya laman-laman web judi. Banyak juga ni dikuasai ini, banyak yang mewarnakan ni laman web judi. Kemudian masalah laman-laman web musuh Islam. Kadang-kadang orang Yahudi kadang-kadang membuat contohnya laman web Islam tapi mereka sebarkan fahaman mereka di sana. Mereka putar belitkan isu-isu WhatsApp itu kalau kita untuk mencari bab belajar ilmu ni, walaupun kita masuk internet tapi rujuk balik kepada ustaz-ustaz, pada guru-guru, karena kalau menuntut ilmu tanpa guru ni mungkin syaitan jadi guru dia. Jadi kena rujuk, luruskan ini sebagainya itu. Kadang kalau kita ni dah tahu, dah faham sebagainya, kita ni ambil bulat-bulat, maka di sanalah penyelewengan musuh Islam ingin menyelewengkan akidah umat Islam. Banyak laman web kerana namanya Islam saja kadang-kadang, namanya Islam tapi kadang isinya tu dia cuba menyelewengkan. Tujuannya mereka untuk merosakkan, menyelewengkan umat Islam. Ini juga ada laman web musuh Islam ini. Dan juga di antara lagi masalah ada yang kita hadapi cara penyelewengan chatting. Chatting ni bagus kalau kita cari cara profesional, cara baik kita berchatting dan sebagainya. Tapi kalau kita sudah berchatting, ada yang minta maaf cerita sampai kadang terpengaruh sehingga ikut lari dengan yang chatting dan sebagainya itu ini. Ini perkara-perkara yang patut kita perhatikan dalam ini kesan kepada pembinaan akhlak kita ni. Akhlak muda-mudi kita ni, generasi kita ni. Dan sebab itulah kalau kita ni sebagai indung insya-Allah dalam menghadapi cabaran ini, kemajuan ICT sepatutnya ni meningkatkan kualiti hidup. Jadi selaras dengan perayaan Idul Adha ni insya-Allah terutamanya ibu bapa maka yang masih belum melibatkan dalam dan memanfaatkan ICT ni, maka patutlah menghayati semangat korban ini. Maksudnya korban apa? Kita ni hidup kualiti. Korban hidup berkorbanlah kita ni sekarang. Kalau yang belum memahami itu berusaha memahami sedikit apa ya dunia internet ICT ini. Sekurangnya berusaha memanfaatkannya. Ada positif aspeknya yang kita boleh gunakan dan melaksanakan amal ma'ruf dan nahi mungkar. Maknanya amal ma'ruf ini kita ni mengajak orang kepada kebaikan, mencegah pada. Kalau dalam bidang rumah tangga nak kita ni lihat mana laman web yang dilawatinya. Kalau ada komputer di rumah tu kalau boleh jangan dah komputer tu kalau ada kesana internet biar tempat yang terbuka. Jangan dalam bilik-bilik yang bertapuk-tapuk, nyuruk-nyuruk. Biar terbuka sebenarnya dapat tanya tahu apa yang dilihat, dapat tanya memata-matai apa yang dia bukan dimainkan anak dan sebagainya. Laman web mana yang sebagainya. Ini tujuan kita ni untuk kita ni menghadapi cabaran supaya kita ni menggunakan istilah dunia tanpa sebadan dalam perkara yang positif. Mungkin banyak lagi lah Tuan Haji Ali saya nak perkatakan, tapi mungkin pada kesempatan yang inilah sampai kita berkorban ni, kalau boleh biarlah hidup kita ini hidup yang berkualiti, karena korban sebenarnya ialah untuk kita berkualiti. Dalam satu ayat yang Allah menerangkan kisah pengorbanan dua orang anak Nabi Adam, watlu alaikum naba'na adam bil haqqi iz qarabal qurbanan fatuqbila min ahadima wa lam taqabbal min al-akhar.
apabila dua orang anak Adam itu, mereka ini cuba korban, Habil dan Qabil ini, maka salah seorang daripada mereka diterima dan seorang itu tidak terima. Kenapa diterima yang seorang ini? Karena yang seorang berkorban yang berkualiti dipilihnya. Yang seorang ini yang dipilih yang lebih-lebih, yang bagas sebagainya. Jadi di sana menerangkan juga korban ini menerangkan kita supaya hidup berkualiti, memilih yang kualiti. Sebenarnya ICT ini mengajak kita hidup berkualiti, meningkatkan kualiti hidup, tapi kita ini berhati-hati supaya jangan kita terjerumus pula di sebaliknya, bukan kualiti tapi mungkin akan menjerumuskan kita kepada perkara-perkara yang tidak diingini, mungkin akan merosakkan kehidupan akhlak anak-anak kita dan diri kita sebagainya. Jadi berhati-hatilah dalam kita menghadapi cabaran-cabaran dunia tanpa sempadan ini. Mungkin setakat itulah saya dan kita dapat perkatakan itu Haji Ali ya. Mungkin banyak kita bincangkan, tajuk terlalu luas, tapi insya-Allah sekurang-kurangnya dapatlah kita ni cuba berhati-hati yang ubaya-ubaya dalam menghadapi cabaran internet dan cabaran ICT. Ada positifnya, ada negatifnya. Mana-mana dalam hidup ada dua-dua. Insya-Allah. Alhamdulillah. Terima kasih Ustaz ya. Satu penjelasan yang cukup menarik pagi ini, yaitu menghadapi cabaran-cabaran dunia tanpa sempadan. Mudah-mudahan ceramah tadi memberikan renungan kita bersama, dan dalam kehidupan yang penuh dengan cabaran, kita semaikan diri kita dengan ketakwaan ya, itu penting dalam kehidupan kita Ustaz ya. Mudah-mudahan kita akan selamat di dunia, lebih-lebih lagi di akhirat nanti insyaallah. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada yang mulia Ustaz kerana sudi bersama kita pagi ini. Insyaallah kalau ada kesempatan kita akan sambung kembali ya. Insyaallah. Luas lagi Ustaz ya. Ya insyaallah. Terima kasih Ustaz ya. Okey. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.